Projek Amal Impian Cahaya Iman petang tadi mengungkayahkan Majlis Maulidur Rasul. Majlis berlangsung di Kampung Serusop. Hadir Datin Roslina Ismail, isteri Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke negara Brunei Darussalam. Majlis diselajurkan dengan ceramah dan penyampaian beberapa naskah Al-Quran kepada 6 orang anak yatim serta sumbangan kepada 7 keluarga terpilih dari daerah Brunei dan Muara. Dalam usaha berdakwah kepada masyarakat Arab pada ketika itu. Majlis Perundingan Kampung Sengkurung B petang tadi mengadakan majlis penutup